Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Jadi kita akan mulakan kita punya kelas pada pagi ini dengan kitab Al-Fatihah. Baik, pelajar. So, hari ini kita dah sampai tajuk yang terakhir. Semalam kita dah bincang berkaitan dengan konflik sikit. Hari kita buat sedikit lah ataupun rumusan apa yang kita belajar berkaitan dengan konflik dan juga keseluruhan subjek kita ni. Apa sebenarnya kita nak sentuh dalam counseling personal ni. Baik, kita pergi kepada konflik dulu. So, kita lihat bahawa konflik ini suatu benda yang tidak dapat dielakkan kalau kita bekerja dalam organisasi yang melibatkan manusia. Jadi organisasi itu pun mesti dia adalah melibatkan sekumpulan manusia yang bekerja untuk mencapai satu matlamat yang telah ditetapkan oleh organisasi. Jadi dalam pada kita bekerja, dalam kita bergerak itu kita memang tidak dapat elaklah konflik. Sebab apa? Sebab manusia itu adalah unik. Apa yang dimasukkan unik dekat sini adalah manusia ini mempunyai ciri-ciri istimewa. Dan juga tersendiri lah. Maksudnya dia ada pemikiran dia, dia ada perasaan dia, dia ada pengalaman dia yang kadang-kadang membuatkan dia rasa diri dia betul. Kita rasa kita betul. Jadi bila kita bercanggah pendapat, disagreement berlaku lah. Perselisihan itu akan berlaku. Jadi bagaimana perselisihan itu berlaku dan persoalan dia bagaimana kita nak menguruskan, pengurusan konflik ini bagaimana agar pengurusan konflik ini tidak menjejaskan individu dan juga organisasi. Okey. Jadi dia ada pelbagai bentuk. Dia ada pelbagai bentuk. Kita tengok dia jenis dia ada tiga jenis. Tiga jenis. Itu boleh berlaku di antara intra personal. Intra ni maksudnya dalaman lah. Intra dalaman. Maksudnya dia berlaku antara individu tu. Jadi dalam setting organisasi, intra personal konflik ni boleh berlaku apabila kita nak menetapkan sesuatu matlamat. Kita nak menetapkan suatu matlamat ataupun objektif. Apa yang kita nak dalam dalam kerjaya lah. So kita fokus pada kerjaya. Dan tidak memang kita tidak boleh nafikan bahawa kita personal ni banyak juga dipengaruhi oleh kehidupan kita. Sebab kerjaya dan kehidupan ni memang tidak boleh dipisahkan. Jadi bagaimana kita nak menyeimbangkan antara dua tu, tuntutan dua itu. Okey, itu berlaku dalam intra konflik lah. Dan lagi satu, kita juga berdepan dengan interpersonal. Interpersonal ni mungkin antara individu dengan individu, individu dan kelompok, individu dan institusi berlaku konflik. Contohnya konflik kita tak bersependapat dengan seorang, lepas tu kita tak bersependapat dengan seseorang, lepas tu ada juga kita dalam organisasi. Organisasi dah macam ni tapi kita tak mampu nak laksanakan dengan kekangan yang ada. Ataupun dengan kumpulan-kumpulan tertentu lah. Kita dengan jabatan, kumpulan-kumpulan tertentu dengan jabatan ni, jabatan ni. Jadi apapun yang berlaku, konflik itu perlu diurus agar ia memberi satu hasil atau outcome yang memberi, yang dipanggil sebagai konstruktif, yang memberi nilai tambah kepada ataupun inovasi kepada syarikat. Baik. Jadi kita sentuh sedikit berkaitan dengan secara bagaimana proses dia berlaku, bagaimana proses counseling itu konflik itu boleh berlaku. Dia ada lima tahap. So kita ulang kaji sikit, lima tahap tu apa? So tahap pertama itu boleh dikatakan potential opposition or incompatibility. Maksudnya, kita tengok sikit nota. Okay, kita tengok nota supaya kita dapat trace kat mana kita berada sebenarnya. Okay. Okay, kita pergi dekat sini lah. Stage pertama jadi kita nak perhatikan bagaimana proses itu berlaku. Jadi kita lihat kepada stage, ada lima stage ataupun lima peringkat.
Yang pertama, kita tengok berlakunya beberapa potensi boleh berlakunya sesuatu konflik itu. Yang mana yang pertama, kondisi-kondisi ataupun dipanggil antecedent condition, kondisi-kondisi atau situasi yang boleh menyebabkan sesuatu itu berlaku. Pertama sekali, komunikasi lah. Komunikasi ini apabila seseorang yang apabila komunikasi ini dia menjurus kepada yang dipanggil sebagai authoritarian ataupun dipanggil dogmatik. Yang mana mereka nak mempertahankan hujah mereka tanpa berlapang dada atau bertoleransi dengan pendapat orang lain. Biasa akan ada potensi untuk berlakunya konflik. Jadi komunikasi pasti akan berlaku untuk menyampaikan maklumat, idea, pandangan lah. Tetapi apabila seseorang itu menyampaikan idea dan pandangan tetapi dia tidak membuka ruang kepada orang lain untuk menerima pendapat orang lain. Maksudnya dia terlalu dogmatik atau authoritarian dalam pendapat dia. Jadi itu dilihat sebagai peluang untuk berlakunya konflik. Disebabkan oleh miscommunication ataupun komunikasi yang tidak berkesan. And the structure. Structure ini adalah struktur dalam organisasi itu. Kita boleh katakan bahawa semakin besar sesuatu organisasi itu dan semakin kompleks sesuatu jabatan itu, maka peluang untuk berlaku konflik juga tinggi. Jadi bila kita berhadapan dengan syarikat-syarikat besar ini, kita perlu ada satu competence lah. Kita perlu ada kemahiran dalam menyelesaikan konflik ini. Kalau tidak, syarikat tak boleh berkembang. Kan? Syarikat tak boleh berkembang. Jadi bila kita meletakkan cita-cita untuk menubuhkan sesuatu syarikat yang besar, kita kena pastikan bahawa kita bersedia untuk menghadapi pelbagai jenis konflik. Jadi itu sebab bila kita nak run setup ataupun run business, kita kalau boleh kita belajar daripada unit yang kecil dulu. Kalau kita terus pada yang besar bukan tak bagus . Ada boleh tapi kadang-kadang dia akan menyebabkan akan menyebabkan ada isu lain. Kita tak dapat nak manage. So, bila kita tak dapat nak manage, jadi tu kadang-kadang bisnes tu tak kekal lama. Kadang-kadang bisnes tak kekal lama sebab kalau boleh kita bermula dengan kecil dulu, kita belajar. Kita belajar kecil, lepas tu dah besar, kita dah faham bagaimana sepak terjang dalam dunia bisnes, dalam dunia organisasi, lepas tu kita buka lagi cawangan. Jadi kalau kita tengok perkembangan sesuatu syarikat, contohnya syarikat MyDate lah, kalau kita tengok macam mana perkembangan dia. Dia mula dengan syarikat yang kecil je, saya ingat lagi kat Cokit, kecil je bangunan dia. Dia jual barang-barang borong lepas tu dia punya pasar raya pun nampak malap. MyDate dulu, dia jual borong, kedai borong. Jadi kita banyak kedai lah banyak lepas tu barang dia pun macam tak nampak, tak berkualiti Bila orang kata MyDate ni, orang kata oh ni barang tak berkualiti Orang kata sebab dia jual harga borong, orang kata murah. Itu dulu. Tapi sekarang ni MyDate tak macam tu. Kita tengok di Terengganu pun banyak cawangan dia dan dia besar dan dia tersusun. Ramai juga pekerja. Tapi sebenarnya syarikat MyDate tu bermula dengan kecil. Jadi dia faham sepak terjang dalam dunia bisnes ni. Jadi dia melihat itu sebagai satu proses pembelajaran dia. Macam mana dia nak manage konflik tu. Okay, jadi kita boleh tengok structure tu sendiri. Jadi semakin besar structure tu, semakin besar, semakin kompleks sesuatu organisasi tu, maka akan lebih besarlah konflik yang dia hadapi. Okay. Jadi stage kedua, cognition and personalization. Macam mana seseorang itu menerima konflik tadi tu. Okay. Sama ada dia perceive ataupun feel konflik. Sekarang kita nak faham sama ada dia menerima konflik itu dengan secara terbuka, berlapang dada ataupun dia memendam perasaan. Ada salah istilah kita biasa kita panggil sentap. Okay, terasa, simpan hati, makan dalam. Okay. Jadi kita lihat konflik ini macam mana seseorang itu handle. Okay, ada orang yang suka competing, bersaing. Bila seseorang itu bercanggah pendapat, dia akan suka bersaing. Yang kedua, collaborating, kerjasama. Ketiga, compromising, avoiding, accommodating. Kita tak boleh katakan competing itu tak bagus. Kita tak boleh kata collaborating itu bagus. Ada sesuatu keadaan, competing ini bagus. Ada satu bagus. Dan collaborating pun satu bagus. Dan contoh, kalau syarikat tu bersaing, kompeti dengan syarikat lain kan. Jadi dia melihat bahawa I must win, you lose. Jadi dia akan berusaha mencari kelemahan-kelemahan syarikat yang disaing itu untuk dia perbaiki syarikat dia. Contoh syarikat Nokia dan juga syarikat Samsung. Jadi syarikat Samsung adalah dua syarikat telekomunikasi yang dulunya bersaing. Jadi Nokia daripada Jepun, Samsung daripada Korea. Jadi Korea banyak belajar daripada Nokia. Jadi dia buat kajian, apa kelemahan syarikat Nokia. Jadi lihat bahawa syarikat Nokia ni dia telefon dia bagus, berkualiti tetapi tidak banyak function, tak multifunction. Jadi Samsung buat telefon yang multifunction, multitask. Dia boleh rakam suara, boleh video, boleh tengok internet. Jadi Nokia tak ada benda tu tapi dia punya handphone memang tahan. Tapi dia tengok kepada keperluan, contingency kan. Kalau kita tengok pada contingency teori,
Jadi dia melihat kepada keadaan. Jadi dia ambil itu sebagai competitive. Jadi dia win. So bila kan dia win, bila syarikat Samsung tu win, jadi Nokia pun tutup. Sekarang tak ada dah. Kan? Jangan kita nak dengar handphone-handphone Nokia. Sebab Samsung, lepas tu Samsung pula, dia berdepan pula dengan syarikat Lenovo, apa Lenovo kan. Okay. Lepas tu Oppo, lepas tu Huawei, mereka juga sentiasa bersaing untuk memastikan produk mereka sentiasa ada macam mampu bersaing dengan syarikat-syarikat lain. Jadi bagaimana tu mereka bersaing? Mereka pun meneliti mereka punya pesaing tu, apakah kelemahan syarikat-syarikat tu, dibuat sedikit survey, maka R&D dia, research and development punya sektor, bangunkan apakah peluang-peluang yang tidak ada daripada syarikat lain. Jadi macam-macam, dia tengok orang sekarang suka ambil kamera kan. Jadi dia buatlah kamera 3G, lepas tu ada 4G. Dan pada satu ketika ataupun dalam satu keadaan, kompetisi ni bagus untuk meningkatkan produktiviti dan inovasi suatu syarikat itu. Jadi kita kena faham, ni pesaing kita. Contoh kalau McDonald's, dia bersaing dengan King Burger. Ha, contohlah Pizza Hut mungkin dengan Domino's. Ha, macam itulah. Jadi dia akan tengok masing-masing untuk mendapat yang pertama. So, sebab dalam satu keadaan, kompetisi ini juga bagus untuk meningkatkan inovasi dan produktiviti syarikat. Collaborating. Kalau kita rasa kita tak mampu, kita collaborate lah. Ha, kita collaborate. Supaya kita, contoh yang collaborate ni, contohnya dulu ada kita ada Bumi Putra. Ha, Bank Bumi Putra. Lepas tu Bank Commerce. Eh? Commerce. Lepas tu Bank. Jadi mereka tak boleh nak sustain dengan sendiri. Jadi mereka bergabung. Mereka bergabung jadi satu syarikat yang kuat. Jadi mereka jadi apa? CIMB. So, sekarang kan pelajar pun adakan CIMB. Cuma ada CIMB. Itu dapat masuk PTPTN. Jadi sebenarnya dia adalah gabungan-gabungan daripada ni bank-bank yang Bumi Putra, Commerce, Bank Commerce, ada banyak lagi, cikgu lupa, tapi ada banyak gabungan CIMB. Jadi orang kata bank CIMB apa? China India Melayu Bank. Tak, sebenarnya dia ada gabungan-gabungan lain. Jadi jadilah CIMB. Jadi collaborating. Dan tak semestinya collaborating ni bagus. Macam dulu masa merge nak collaborating, ada juga syarikat Bumi Putra, Bank Bumi Putra dengan Commerce pun tak bersetuju merge. Macam contoh Uniza dengan UMT, kan nak bergabung dulu collaborating pun tak bersetuju. Dan tak semestinya collaborating itu walaupun nampak macam bagus, tapi dalam satu situasi dia bagus. Okay. Lagi satu compromising. Compromising. Okay. Compromising ni adalah, kita tengok. Compromising, kalau kau tunduk ke aku tunduk. Maksudnya macam tu. Okay, kalau kau melawan, aku pun melawan. Dia compromising tu dia macam tu, dia punya macam mana dia handle dia punya konflik. Ataupun ada juga jenis orang yang tak suka kepada konflik. Jadi dia avoid it. Dia avoid Dia avoid, dia tak nak, dia tak suka nak bergaduh-gaduh ni. Tak suka nak bersaing-saing dia, sebab jiwa dia bukan pesaing. Jadi bila ada pesaing, dia biasa undur diri. Okay, yang ni kita panggil dia no winner, no lose. And then accommodating. Accommodating ni adalah I lose, you win. Okay, takpelah. Menanglah. Kau menanglah. Dan dalam satu keadaan juga, accommodating ni bukan tak bagus. Bagus juga. Sebab di kali kalau kita rasa kita tidak mampu untuk berlawan, dan kita jangan berlawan. Kita undur diri dulu. Jadi kita kumpul dulu kekuatan. Dan kalau kita nak berlawan, nak bersaing, kita kena tahu kita mampu ke tidak. Contoh kalau kita rasa tak mampu, kan, kita undur diri dulu. Kita ambil langkah ke belakang dulu, tapi bukan untuk kita mengalah, tapi untuk mengatur strategi. Dan bila kita nak berhadapan dengan konflik ni, kelima-lima strategi ni, kita tak boleh katakan, okay, competing ni bagus. Collaborating ni bagus. Avoiding ni tak bagus. Tidak. Dia bergantung kepada situasi. Situasi. Di mana kita rasa kita mampu untuk berlawan, kita competing. Di mana kalau mereka mahu bekerjasama dengan kita, kita collaborate. Yang mana kalau kita rasa mereka enggan, tundukkan kita, kita rasa kita betul, kita boleh compromising. You bend, I bend. Okay, kamu tunduk, saya tunduk. Okay, kamu patuh, saya patuh. Kalau tak patuh, saya pun tak nak patuh. And then ada juga avoiding. Avoiding maksudnya, kita cuba macam nak lari, kita tak nak. Tak nak ada konflik. Tak suka sebab kita berjiran. Contohnya dalam situasi syarikat. Kau syarikat customer, kan? Aku syarikat syarikat contoh minuman. Ni Pepsi, ni Coca-Cola, kan? Jadi buat apa nak gaduh-gaduh, tak payahlah gaduh-gaduh, avoiding. Malah nak mencetuskan perbalahan, mencetuskan provokasi. And then accommodating, kita rasa kita undur diri dulu. Tak apa, dikenakan kita, kita cari kekuatan. Jadi conflict handling ni tidak semestinya dia bagus. Tidak semestinya satu-satu tu bagus. Jadi kadang-kadang perlu dalam satu situasi. Kita tengok kepada situasi. Yang penting adalah outcome. Yang tu yang paling penting dalam kita menguruskan konflik. Apa outcome yang kita nak capai. Okay, yang penting adalah outcome ini mestilah memberi kemanfaatan kepada
bukan kepada kepentingan peribadi tetapi kepada kepentingan umum, dan dia mestilah menilai dari segi jangka panjang. Ini kena faham. Dalam satu organisasi, dia mesti melihat kepada kepentingan umum melebihi daripada kepentingan peribadi, dan kena melihat jangka panjang berbanding dengan jangka pendek. Okey? Jadi over conflict, party behavior atau reaction, kita tengok stage yang keempat tu. Okey, apakah reaksi kita terhadap konflik tadi tu? Jadi tindakan-tindakan kita, behavior tadi tu yang menyebabkan kita berinteraksi dengan konflik tadi, ia akan sangat memberi kesan daripada outcome kita, hasil. Okey. Itu adalah sebahagian sedikit yang kita telah bincangkan berkaitan dengan konflik. Okey. Dan cikgu percaya dan cikgu percaya ramai di kalangan kamu tidak ketinggalan, mesti menghadapi konflik. Tak apa dalam diri sendiri. Konflik ni berlaku. Ada setengah panggil tekanan, tekanan stres. Tapi yang paling tepat ialah konflik. Apabila kita berhadapan dengan dua benda, dua perkara yang perlu kita buat keputusan. Yang kita perlu buat keputusan. Jadi keputusan kita ni bagaimana? Kita nak tengok kepentingan peribadi ke ataupun kepentingan umum? Di dalam organisasi, dalam organisasi kalau kita nak, kita pun belajar etika kan? Kita belajar tentang integriti. Jadi dalam integriti kita, kita bekerja dengan sebuah syarikat. Jadi di sini syarikat bukan kita yang punya. Contoh di UMT ni, Universiti Malaysia Terengganu ni, Universiti Malaysia Terengganu ni tempat kita bekerja untuk kita berkhidmat. Bukan kita punya. Jangan buat syarikat tu macam kita punya, kita suka hati nak guna duit syarikat, kita menyeleweng. Jadi tidak ada integriti. Jadi bila kita membuat, bila tapi kita berhadapanlah dengan individu-individu yang kadang-kadang ada kepentingan peribadi. Dia ada internal, ada interest, ada personal interest. Kita tak dapat elakkan benda ni. Tapi macam semalam Muaz bagi tahu, perlu tak kita bersuara? Kalau kita rasa benda tu bagus tapi akan menyebabkan konflik, bagi cikgu kita kena bersuara tetapi memilih perkataan-perkataan yang sesuai. Kita boleh menyuarakan pendapat kita tapi menggunakan perkataan-perkataan yang sesuai. Dan kita jaga adab kita. Kan? Jangan menggunakan perkataan yang kasar, kita tidak boleh menghina, kita tidak boleh mencerca, kita menyatakan kebenaran tapi kita jaga adab kita. Okay, perlu tak kita bagi tahu walaupun kita tahu wujudnya konflik? Bagi cikgu perlu. Sebab kalau kita tak bagi tahu, kita takut ada konflik yang lebih besar akan berlaku. Okay? Tapi yang penting adalah bagaimana kita menzahirkannya. Jadi bagi cikgu, kita perlu nyatakan tetapi jaga adab dari segi pilih perkataan-perkataan yang baik. Okey cikgu, tapi saya ni cikgu jadi suara yang memang mulut longkang lah cikgu kan. Kalau cakap memang cakap tepat, macam mana tu? Belajarlah. Manusia boleh belajar. Okey, sekali kita silap, kita muhasabah diri, kita perbaiki. Jadi kalau kita ada sifat nak belajar tu, kita akan sentiasa memperbaiki. Okay, hari ni kita rasa macam takut nak bercakap. Jadi kita tengok balik video rakaman kita, contoh kalau kita belajar dalam sesi kaunseling kan. Itu sebab dalam sesi kaunseling verbal team sangat penting. Kita tengok balik, kita dengar balik, oh ni tak bagus kita belajar. Yeah? Jadi pelajar pun sebenarnya boleh komen cikgu. Macam contoh cikgu bagi awak video kan. Cikgu bagi awak video. Lepas tu awak komen. Jadi komen yang paling baik adalah komen kepada individu tu sebab tidak mengaitkan dia. Kan, tidak mengaitkan. Kalau rasa benda tu boleh cerita secara personal, peribadi, cakap peribadi. Jangan mengaitkan dia di depan orang ramai. Sebab bila dah mengaitkan orang, dia pun nak jaga maruah dia. Kamu telah mencabar merosakkan maruah dia di depan orang lain. Jadi dia mesti nak defend diri dia. Kan dalam konflik, mesti nak defend. Jadi nak bila defend, dia pun akan salahkan awak. Jadi benda ni tak bagus, tak sihat. Jadi kalau rasa kita boleh cakap secara personal, kita boleh berjumpa secara personal. Kalau rasa perlu benda ni perlu di umum-umum. Jadi kita selalu kena membuat timbang tara dalam kita berdepan dengan beberapa isu ni. Jadi bincang dengan dia baik-baik dan kita tengok sama ada sesuai ke tidak. Kadang-kadang kita tengok matlamat tu tidak mengharapkan cara. Memang matlamat kita baik tapi cara kena betul. Cara kena betul. Kalau salah kena cara pun tak akan capai matlamat. Jadi inilah yang kita akan berlaku dalam hidup kita sekarang. Dan sekarang kalau kita tengok dalam konteks kita sekarang pelajar, pelajar berdepan dengan persatuan, nak mengurus pelajar, jadi berdepan dengan macam ni kan, macam ada nak drop ke subjek ni macam mana, banyak pelbagai konflik berlaku. Jadi yang penting bila berdepan dengan konflik, what do you want to do? Manage. Yeah? Manage betul-betul dan letakkan outcomes. Hasil dia apa? Okay? Okay. So itu yang berkaitan dengan proses yang cikgu ingin sentuh. Supaya pelajar-pelajar jelas apa yang berlaku. Dan kita lihat kita tengok sepintas lalu kita tengok sepintas lalu subjek kita ni, kita belajar ni apa sebenarnya kongsi personal ni. Okay, cikgu suka belajar subjek ni sebab dia tak berapa berat subjek ni cikgu rasa lah
cikgu datang pelajar kan, pelajar buat assignment, sebab dia lebih kepada perbincangan, lepas tu lebih kepada pengalaman eh. Kita borak, lepas tu kita kupas isu-isu yang memang asas eh. Contohnya integriti, etika, kita bincang dengan komunikasi, kita bincang dengan teori ya. Okey. Baik, kita tengok apakah preview daripada khusus ni eh. Ini adalah preview daripada counseling personal eh. Jadi counseling personal ni kita berfokus kepada permasalahan pekerja. Pekerja. Jadi kalau kita tengok dekat sini ni persoalan pekerja. Jadi persoalan pekerja ni kita tengok apabila dia berlaku ketidakpuasan bekerja. Kita tengok eh dia macam hilang semangat eh, tak ada semangat nak bekerja. Motivasi low dan kita tengok prestasi kerja menurun. Ini yang biasa, prestasi kerja menurun. Jadi dia akan menyebabkan produktiviti produktiviti organisasi juga menurun. Contoh perbelanjaan meningkat. Perbelanjaan meningkat ni dari segi keselamatan dan kesihatan. Ramai sangat pekerja MC, ramai sangat pekerja ambil cuti, lepas tu keselamatan tercipta, ada berlaku sangat kemalangan sana, kemalangan sini. Maknanya kita dia dah bagi satu petanda kepada kita bahawa pekerja ada mengalami masalah emosi. Dari segi psikologi dia tidak bagus. Jadi kita boleh nampak petanda-petanda tu dalam setiap organisasi. Jadi as a counselor, kita kena faham petanda-petanda ni kan. Apakah petanda-petanda, indikator-indikator yang menyebabkan kita pekerja ada masalah. Sebab tak semua masalah pekerja akan cerita. Jadi kita kena pula melihat daripada segi lain. Selain daripada dia bercerita pada kita, kita kena tengok juga iklim organisasi tu. Contoh iklim organisasi kita nampak productivity menurun. Jadi kita tengok graf semakin menurun. Sebab apa perbelanjaan meningkat. Tapi pendapatan menurun. Okay. Pendapatan menurun disebab perbelanjaan meningkat. Jadi produktiviti organisasi merunduk. Keuntungan tak dapat banyak. Jadi yang ni. Jadi tugas kita macam mana? Tugas kita yang ni. Okay. Tugas kita adalah melihat isu utama dia. Itu sebab banyak. Jadi kita dah pecah-pecahkan kan. Nanti kita akan dengar kupasan ataupun perbentangan daripada kawan-kawan kita. Ada yang ambil bahagian kompetensi, ada yang mengambil pusat strat, pusat masa, pusat kewangan, ada banyak isu. Jadi kita dah bagi. Jadi kita nak tengok isu utama dia apa? Isu utama dia apa? Permasalahan pekerja ni isu dia apa? Ada banyak isu. Dan kita akan kena tengok ketidakpuasan bekerja, job satisfaction very low, okay, no satisfaction. Tak ada satisfaction dalam bekerja dan prestasi kerja menurun. Jadi kita nak tengok apa? Kita nak tengok dari segi faktor dalaman, faktor-faktor yang menyebabkan. Sama ada kita boleh tengok dari segi faktor dalaman dan luaran. Dan bila kita kenal faktor, kita kena tengok kesan dia. Okay, kesan dia apa? Dari segi biologi, psikologi dan sosial. Biologi kalau kita tengok dari segi kesihatan lah. Okay, banyak orang dapat sakit jantung, sakit darah tinggi. Okay, dia dipanggil cardiovascular disease. Cardiovascular disease. Penyakit-penyakit yang berkaitan kardiovaskular ni, sakit jantung, kencing manis, darah tinggi, okey, stroke, ini berkaitan dengan stres sebenarnya eh. Dia ada kaitan tu sebenarnya. Dan kita tengok dari segi psikologi, okey, dari psikologi dia kebingungan, kebimbangan, panik, okey, kadang-kadang bipolar. Dari segi sosial dan psikologi juga boleh menyebabkan dia nak bunuh diri, ada pembunuh diri, penyalahgunaan bahan, ada ambil dadah. Kenapa dia ambil dadah? Sebab mungkin ada sebab faktor-faktor tertentu. Jadi sosial kita tengok eh, berlaku pergaduhan, isolation, dia ada apa malah dia tak nak pergi. Jadi kita kena sedar bahawa benda-benda ini ada kesan dia. Okay. Dan kita pula, kita akan pergi kepada strategi penyelesaian. Okay. Bila produktiviti ini menurun, kita akan cari strategi penyelesaian. Pertama sekali kita akan fokus kepada kesihatan mental. Sebab kita faham manusia apabila dia menghadapi masalah dalaman, dia akan mempengaruhi prestasi dia, akan mempengaruhi faktor luaran. Okay. Contoh dalaman ni macam contoh cikgu cakap lah. Bila dia merasakan dia tak selesa, dia tak ada kekembungan, stres, dia tak dapat melawan, dia akan menyebabkan kesihatan juga terganggu. Jadi dia mudah dapat kencing manis, macam-macam penyakit lah. Okay, dan kita tengok ada tak polisi-polisi yang boleh kita ubah, yang lebih mesra pekerja. Sebab tengok pekerja ni macam kerja lebih, tapi allowance tak dapat, bonus tak dapat. Jadi benda ni nampak macam tak seimbang. Kita tengok polisi-polisi yang boleh ubah lah.
Okay, kadang-kadang ada terlalu yang mendesak, kita rasa macam tak boleh capai. Kita ubah dari segi polisi lah kalau boleh bantu. Tapi fokus kita kepada kesihatan mental dulu, and then tak habis urus lah. Mungkin disebabkan pengurus tu tak mesra ke, ataupun adalah pengurusan yang nak cepat, bagi kerja lewat tapi nak cepat. Jadi ini semua kita boleh kita boleh lihat. Jadi inilah tugas kita. Okay. Inilah yang kita nak lihat daripada kaunseling personal tu. Jadi kita dah belajar asas-asas dia apa. Jadi ini adalah asas kepada kaunseling personal tadi tu. Okay. Okay, baik pelajar. Setakat ni, ini adalah kelas kita yang terakhir, topik yang terakhir lah. Lepas ni kita akan bincang daripada kajian-kajian kes. Baik, cikgu buka untuk persoalan sekiranya ada lah, berkaitan dengan apa-apa isu berkaitan dengan kaunseling personal. Silakan pelajar. Cikgu buka untuk persoalan. Okay, kalau tak ada, cikgu nak tanya lah. Hafif, kakam ada di talian? Hafif ada di talian? Okay. Yeah. Dahlia, Dahlia ada di talian? Dahlia Aziz? Ada. Okay, Dahlia. Apa dia tersekat? Oh, apa cikgu ulang balik? Dahlia, Dahlia mengikuti perkembangan kita punya kelas hari ni? Ikut. Ikut. Okey. Okey Dahlia. So apa apa yang saya faham lah, macam mana dalam sesuatu organisasi tu nak apa pentingnya apa peranan pekerja itu, peranan leadership. Saya rasa lain doktor tak apa-apa jelas Dahlia, cuba awak jelaskan dengan lebih terperinci. Sebab saya rasa lain. Boleh, jangan boleh dengar ni. Boleh. Okay. Dalam organisasi tu macam macam pentingnya setiap jawatan tu. Macam setiap pekerja ni, setiap posisi tu penting lah bagi awak. Yes. Okay, kenapa penting tu Dahlia? Penting. Untuk capai target dalam organisasi tu. Maknanya kalau kita nak capai target dalam organisasi ni, semua pihak bermain peranan, tak kira siapa, pihak keselamatan, pihak kebersihan, pihak pengurusan, sokongan, perlu semua main peranan, kan? Dalam masa yang sama, dalam masa yang sama penting juga untuk mental dan fizikal setiap orang. Dari segi kesihatan mental kan? Okay. Okay, itu pendapat Dahlia. Ada cikgu. Cikgu
dengan cikgu tu putus lah. Cikgu lain cikgu putus-putus. Okey, boleh dengar? Boleh dengar ke suara cikgu? Cikgu boleh. Boleh eh? Okey. Okey, apa yang awak faham tentang apa yang awak faham tentang counseling personal? Saya counseling personal ni dia macam psikologi industri, dia lebih kepada kita sebagai kaunselor yang bekerja dalam pengurusan organisasi sebagai macam pengurus sumber bahagian sumber manusia yang memberikan perkhidmatan kaunseling kepada pekerja-pekerja dalam organisasi. Jadi apa peranan kita sebagai kaunselor? Kalau yang saya belajar daripada subjek personal ni macam kita kena tahu konflik yang berlaku dalam organisasi tu dulu. Lepas tu kena faham dia punya persekitaran dalam organisasi tu, kena tahu dia punya budaya dalam syarikat. Lepas tu barulah kita boleh mainkan peranan sama ada kita tengok produktiviti pekerja ke, dia punya keselamatan, macam yang cikgu bagi tahu tadi, kesihatan dia punya menurun ke apa semua, barulah kita boleh mainkan peranan untuk buat sesi ke, jalankan program ke, barulah boleh guna model atau teori yang kita belajar dari subjek ni. Okey, bagus. Terima kasih. Eh. Kita dengar pula daripada Muharram. Muharram ada di talian? Ya, ada cikgu. Okey, Muharram, apa yang Muharram selama belajar dengan subjek ni, apa yang Muharram faham tentang konsep personal ni dan macam mana Muharram nak aplikasi nanti dalam sektor organisasi? Bagi saya, counseling personal ni macam satu dia macam satu, bagi saya dia macam satu entiti yang penting jugalah dalam satu organisasi. Maksudnya macam yang kita belajar ni lah, macam bagaimana kita melihat kalau ada isu yang berlaku dalam satu organisasi tu, macam mana kita nampak pengaruh isu tu terhadap situasi atau persekitaran yang berada di persekitaran organisasi. So, maksudnya macam mana kita terima ataupun kita handle isu yang berlaku tu lah. Kalau kita terima dengan baik, mungkin langkah yang kita ambil tu mungkin juga mungkin dapat membantulah kita untuk memulihkan ataupun memulihkan isu yang wujud tu lah. Tapi kalau kita punya penerimaan tu tidak baik, pastu mungkin langkah yang kita ambil tu juga mempengaruhi apa yang akan berlaku dalam organisasi tu. So counseling personal ni macam mana kita nak nampak organisasi tu macam berjalan dengan baik sampai matlamat yang diinginkan. Lepas tu kita macam kita cuba aplikasikan yang prinsip-prinsip macam prinsip teori-teori yang kita belajar tu dalam sebuah organisasi. Lepas tu supaya organisasi tu dia jadi lebih sehat, lebih kompetitif, macam itulah. Bagus, terima kasih. Baik, terima kasih semua kepada pendapat-pendapat yang diberikan oleh sahabat-sahabat kita. Jadi pelajar, kita akan teruskan perbincangan kita kepada kumpulan yang ke-9 dan ke-10. Okey, kira pelajar masih berada di talian ya, kita bagi sokongan kepada sahabat-sahabat kita membentang. Okey, ini akan membantu dalam CA kita continuous assessment. Baik, boleh cikgu tahu siapa yang akan membentang? Say hi sikit dekat talian. Boleh wakil? Kulang saya. Okey, sudah bersedia ke? Dah. Okey, kalau sudah bersedia, cikgu serahkan platform ni kepada kumpulan awak. Boleh? Boleh cikgu. Okey, kita serahkan kepada Dahlia kepada yes. Kumpulan Dahlia A+9 untuk membentang.
dalam perhatian apakah yang nak disampaikan. Silakan Dahlia and the group and team. Okay, Assalamualaikum. Saya Puan Nadalia. Bersama ahli kumpulan saya, Alia Masara, Hidayah Razak, Amani, Nur Jannah dan Nadia Nazira daripada Grup 9 akan membentangkan Pekeliling 2015. Yang mana bilangan 7 tahun. Okey, dengan tu saya akan mulakan dengan tujuan. Tujuan perkhidmatan perkhidmatan di bilangan 7 tahun ini bagi memaklumkan keputusan kerajaan bagi memperkenalkan dasar pemisah iaitu exit policy dan kaedah pelaksanaannya bagi pegawai yang berprestasi rendah dalam perkhidmatan awam. Untuk definisi definisi pula, dalam setiap pelaksanaan perkhidmatan ini ada beberapa jawatan yang mana dalam berprestasi rendah ni markahnya kurang daripada 60% yang diperoleh berasaskan laporan penilaian prestasi tahunan LNPT dan ada juga markah yang setara kurang 60% jika digunakan instrumen penilaian prestasi lain yang diluluskan oleh Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam atau pencapaian petunjuk prestasi utama Key Performance Indicator KPI di bawah sasaran below target bagi penilaian prestasi berasaskan KPI. Untuk jawatan Ketua Jabatan pula, seseorang pegawai yang mengetuai sesuatu jabatan atau mana-mana pegawai sekurang-kurangnya dalam kumpulan pengurusan dan juga profesional yang mana kumpulan ini diwakilkan kuasa secara tertulis oleh ketua jabatan untuk bertindak bagi pihaknya dan sesuatu jabatan seperti kementerian dan juga jabatan persekutuan di peringkat persekutuan wilayah negeri ataupun daerah. Untuk ketua perkhidmatan pula, seorang pegawai yang mengetuai sesuatu perkhidmatan atau mana-mana pegawai yang ditentukan oleh ketua pengarah perkhidmatan awam sebagai ketua perkhidmatan. Bagi pegawai pula, pegawai seorang anggota perkhidmatan awam persekutuan yang dilantik secara tetap dan telah disahkan dalam perkhidmatan. Untuk PPSM iaitu Panel Pembangunan Sumber Manusia, panel ini mengesahkan atau menyelaraskan markah penilaian prestasi yang mana ia ditubuhkan di bawah pengeliling perkhidmatan bilangan 4 tahun 2002. Untuk PPPK, Panel Penilaian Prestasi Khas yang merupakan sebuah panel yang ditubuhkan oleh Ketua Jabatan bagi membuat penilaian khas terhadap pegawai kumpulan pelaksana dan kumpulan pengurusan dan juga profesional yang berprestasi rendah. Untuk PPDP, Panel Penilai Dasar Pemisah, sebuah panel yang ditubuhkan di bawah pekeliling perkhidmatan untuk mempertimbang dan memperakukan cadangan penamatan perkhidmatan pegawai kumpulan pelaksana dan juga kumpulan pengurusan profesional kepada kerajaan. Untuk last sekali, untuk PPPP, Panel Pemantauan dan Penilaian Prestasi, ia merupakan
sebuah panel yang ditubuhkan di bawah pengiliran perkhidmatan dan bagi mempertimbangkan dan membakukan cadangan penamatan perkhidmatan pegawai Kumpulan Pengurusan Tertinggi kepada kerajaan. Untuk seterusnya, saya akan serahkan kepada ahli kumpulan saya, Jannah. Untuk latar belakang, bagi memastikan pencapaian perkhidmatan awam tidak terjejas, kerajaan akan mengambil tindakan untuk mengeluarkan pegawai berprestasi rendah daripada perkhidmatan awam. Tindakan ini dilaksanakan melalui penamatan perkhidmatan demi kepentingan awam di bawah Peraturan 49, Peraturan Pegawai Awam, Kelakuan dan Tata Tertib 1993 tertakluk kepada fakta bagi setiap kes. Penamatan ini dibuat setelah kerajaan mengambil kira satu, prestasi dan kelakuan, dua, nilai-nilai keberbunaan pegawai kepada perkhidmatan, tiga, kegagalan pegawai memenuhi apa-apa syarat perkhidmatan dan segala hal yang ditentukan oleh kerajaan. Dalam melaksanakan dasar ini, pertimbangan perlu dibuat sama ada tindakan tata tertib lebih wajar diambil terlebih dahulu ke atas pegawai berdasarkan salah laku yang berbangkit. Untuk pelaksanaan dasar pemisah, pelaksanaan dasar pemisah ini merujuk kepada pegawai yang mempunyai nilai prestasi terkini yang berada pada tahap kurang daripada 60% atau pencapaian petunjuk prestasi utama iaitu Key Performance Indicator KPI di bawah sasaran below target. Walaupun prestasi pada tahun-tahun sebelumnya mencapai lebih 60% atau KPI melepasi sasaran. Penilaian prestasi berasaskan laporan penilaian prestasi tahunan LNPT atau instrumen penilaian lain yang dibentuk oleh agensi dan diluluskan oleh ketua pengarah perkhidmatan awam termasuk penggunaan KPI. Dasar ini akan dilaksanakan melalui penamatan perkhidmatan demi kepentingan awam di bawah Peraturan 49 PU dalam kurungan A 355/1993. Kemudian pegawai dibesarkan di bawah Perenggan 10.5D Akta Pencen 1980 Akta 227 bagi pegawai yang berpencen atau di bawah subsection 6A kurungan 6 Akta 227 bagi pegawai yang memilih skim kumpulan wang simpanan pekerja iaitu KWSP. Pelaksanaan dasar pemisah ini akan dapat mengekalkan pegawai yang komited dan berprestasi tinggi bagi membolehkan perkhidmatan awam meningkat daya saing dalam mendepani cabaran persekitaran masa kini dan akan datang. Seterusnya, prosedur dasar pemisah. Bahagian A iaitu kumpulan pelaksana dan kumpulan pengurusan profesional. A ialah panel pembangunan sumber manusia mengenal pasti pegawai berprestasi rendah iaitu dalam masa satu tahun penilaian terkini. B, PPSN menjalankan siasatan untuk mendapatkan penjelasan daripada pegawai berkenaan dan meneliti pegawai 3 tahun sebelum tahun penilaian terkini. C, sekiranya siasatan PPSN berpandangan bahawa pegawai wajar diberi pemakaian 60% atau lebih, PPSN boleh mengubah suai dan selaraskan pemakaian LNPT pegawai. Dan D, sekiranya PPSN berpuas hati, pemakaian kurang daripada 60%, PPSN akan menyerahkan pegawai tersebut untuk menjalani pemerhatian selama setahun meliputi fasa pemilihan dan pelaksanaan. Seterusnya, E, Ketua Jabatan akan menubuhkan panel penilaian prestasi khas iaitu PPPK. Dua orang pegawai penyelia bertanggungjawab memantau prestasi pekerja pegawai dalam tempoh pemerhatian tersebut. F, dalam tempoh satu tahun tersebut, Ketua Jabatan akan mengarahkan pegawai menjalani program intervensi yang dikendalikan oleh pegawai psikologi tidak lebih daripada 2 minggu. Yes,
Lepas tu, program ini, program intervensi dan pembangunan bermula dengan saringan. Yang kedua, pegawai mempunyai masalah sikap, komitmen, pembangunan kendiri, kewangan diberi kaunseling ataupun latihan boleh dirujuk kepada program intervensi dan pembangunan pegawai. Program PSY NNOVA atau kaunseling kewangan AKPK. Jika perlu, pemantauan dibuat oleh pegawai psikologi ataupun PPPK. Seterusnya, yang ketiga, selepas saringan pegawai mempunyai masalah kesihatan, seterusnya ketua jabatan boleh memohon menubuhkan lembaga perubatan. Yang keempat, sekiranya lembaga perubatan mengesyorkan pegawai mempunyai masalah kesihatan dan menjejaskan keupayaan, pegawai boleh diperakukan ketua jabatan bersara atas sebab kesihatan. Seterusnya, pegawai yang tidak memenuhi bak F dan dianggap sihat untuk berkhidmat selanjutnya oleh lembaga perubatan, ketua pegawai memastikan pegawai melalui tempoh pemerhatian. Semasa tempoh pemerhatian tersebut, pegawai akan melaksanakan tugas hakiki yang diarahkan yang bersesuaian dengan grad pegawai. Bagi maksud penilaian khas, PPPK menggunakan forma borang LMPK atau penilaian yang sesuai mengikut skim perkhidmatan iaitu PPPK hendaklah memaklumkan penilaian prestasi khas kepada PPSM. PPSM akan memaklumkan ketua jabatan sekiranya penilaian prestasi pegawai tersebut meningkat kepada 90% ke atas akan kekal dalam perkhidmatan. Penilaian prestasi yang kurang daripada 60%, ketua jabatan akan mengemukakan surat tunjuk sebab kepada pegawai bagi mendapatkan penjelasan. Bagi pegawai diputuskan penilaian prestasi kurang daripada 60% oleh PPSM, pegawai penilai pertama dan kedua tidak perlu sediakan LNPT tahun yang berkenaan. Seterusnya, saya serahkan kepada Amani. Seterusnya ialah pegawai perlu mengemukakan penjelasan secara bertulis kepada ketua jabatan dalam tempoh 14 hari dari tarikh penerimaan tunjuk sebab termasuk permohonan untuk hadir di prestasi. Seterusnya, ketua jabatan perlu menghantar penjelasan secara bertulis kepada pegawai tulis pegawai kepada ketua perkhidmatan bagi mendapatkan ulasan ke atas cadangan penamatan perkhidmatan pegawai. Seterusnya, ketua jabatan hendaklah mengemukakan perakuan cadangan penamatan perkhidmatan kepada PPDP untuk dipertimbangkan dengan menggunakan format perakuan ketua jabatan. Seterusnya, PPDP hendaklah memberikan peluang kepada pegawai untuk membuat representasi bagi menyatakan sebab perkhidmatannya tidak wajar untuk ditamatkan dan dibesarkan jika pegawai tersebut membuat permohonan lah. Dan seterusnya, setelah mempertimbangkan representasi pegawai sama ada dengan kehadiran pegawai atau tidak, PPDP hendaklah memutuskan sama ada perkhidmatan pegawai wajar untuk ditamatkan atau tidak. Okey, sekiranya PPDP bersetuju, jabatan perkhidmatan awal akan mengemukakan cadangan penamatan perkhidmatan pegawai kepada Jabatan Peguam Negara untuk ulasan dan semakan perundingan. Sebaliknya, jika PPDP tidak bersetuju, maka prosedur penamatan perkhidmatan dianggap selesai dan pegawai kekal dalam perkhidmatan. Seterusnya, GPA akan mengangkat perakuan penamatan dan persaraan pegawai untuk pertimbangan kerajaan. Sekiranya disetujui, Jabatan Perkhidmatan Awal akan menyampaikan keputusan penamatan perkhidmatan kepada pegawai melalui jabatan dan ketua perkhidmatan dan melaksanakan urusan faedah persaraan pegawai tersebutlah. Seterusnya, pegawai akan ditamatkan perkhidmatan pada tarikh kuatkuasa yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Alia, next. Okay, untuk keahlian panel penilai dasar pemisah bagi kumpulan pelaksanaan dan kumpulan pengurusan, keahlian PPDP ni
diketuai oleh pengerusi iaitu Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, yang mana ahlinya terdiri daripada Timbalan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Bahagian Pembangunan, Ketua Setiausaha Pembendaharaan atau Wakil, Ketua Setiausaha Kementerian Sumber Manusia atau Pewakil, Pengarah Bahagian Pasca Perkhidmatan GPA, Penasihat Undang-Undang GPA, dan pemerhati bagi dasar pemisah ini adalah Setiausaha Suruhanjaya Perkhidmatan yang berkaitan atau pewakil dan seorang wakil Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam dan seorang wakil pekerja majlis majlis bersama jabatan yang berkenaan. Dan urus setia adalah bahagian perkhidmatan GPA. Next. Okey, bagi dasar pemisah bagi kepulan pengurusan tertinggi pula, bagi pegawai kepulan pengurusan tertinggi yang berpotensi rendah, ketua jabatan mesti merujuk mereka kepada GPA. Dan panel pemantau penilaian prestasi PPPP akan menilai cadangan perakuan penamatan pekerja terbaik. Dan sekiranya PPPP bersetuju pegawai tersebut wajar untuk ditamatkan, maka GPA akan mengukuhkan cadangan penamatan perkhidmatan pegawai tersebut kepada Jabatan Peguam Negara GPN. Sebaliknya, jika PPP tidak bersetuju maka pegawai tersebut ditamatkan perkhidmatan, pegawai tersebut akan kekal dalam perkhidmatan. Next. Sekiranya jabatan peguam negara mengesahkan cadangan penamatan tersebut teratur, maka GPA akan mengangkat perakuan penamatan dan persaraan pegawai bagi pertimbangan kerajaan. Seterusnya, sekiranya kerajaan bersetuju perkhidmatan pegawai wajar untuk ditamatkan, maka GPA akan menyampaikan keputusan tersebut kepada pegawai melalui ketua jabatan dan ketua perkhidmatan serta melaksanakan urusan peredah persaraan pegawai. Dan akhir sekali adalah pegawai ditamatkan perkhidmatan pada tarikh kuat kuasa yang telah ditetapkan oleh kerajaan dan keputusan tersebut adalah muktamad. Seterusnya, Jaya. Next, Alia. Seterusnya tanggungjawab ketua jabatan pegawai penilai dan PPPK. Ketua jabatan bertanggungjawab dalam memantau dan sentiasa mengingatkan pegawai penilai agar menilai prestasi pegawai berasaskan merit dan nilai-nilai kepergunaannya kepada perkhidmatan awam melalui apa-apa peraturan yang berhubungan dengan pengurusan prestasi. Ketua jabatan pegawai penilai dan PPPK bertanggungjawab dalam memberi penilaian yang benar ke atas pegawai yang berprestasi rendah supaya dasar pemisah dapat dilaksanakan dengan objektif, nilai adil dan telus serta tidak berlaku penganiayaan terhadap pegawai. Next. Bagi faedah persaraan pula, pegawai bertaraf berpencen dibersarakan di bawah penamatan perkhidmatan menurut pekeliling perkhidmatan boleh dipertimbangkan mendapat faedah persaraan di bawah Akta 227. Pegawai di bawah skin kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang ditamatkan perkhidmatan hanya layak menerima faedah persaraan mengikut undang-undang KWSP dan kemudahan perubatan untuk pesara. Okey, seterusnya Alia. Untuk pengecualian, sebarang pengecualian daripada mana-mana peruntukan pekeliling perkhidmatan ini hendaklah mendapatkan pertimbangan dan kelulusan daripada Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam. Okey, untuk tarikh kuat kuasa, pekeliling perkhidmatan ini adalah berkuat kuasa mulai dari tarikh ia kan. Pemakaian pekeliling
tertakluk kepada penerimaan oleh pihak berkuasa. Perkeliling perkhidmatan ini dipanjangkan kepada semua perkhidmatan awam, pihak berkuasa berkanun, persekutuan dan negeri dan pihak berkuasa tempatan. Dalam apa jua keadaan, perkhidmatan seorang pegawai boleh ditamatkan di bawah Peraturan 49 PUA 295/1993 atas apa-apa sebab lain atau tidak dikhususkan hanya bagi maksud pelaksanaan dasar pemisah ini. Apa-apa tindakan yang dibuat di bawah perkeliling perkhidmatan ini tidak menghalang pihak berkuasa tata tertib untuk mengambil apa-apa tindakan tata tertib atau surcharge ke atas pegawai atas alasan-alasan lain. Maksud permulaan pelaksanaan dasar pemisah ini adalah ia bermula dari penilaian LNPR bagi tahun 2015 bagi tujuan trend pencapaian prestasi 3 tahun sebelum penilaian hendaklah merujuk kepada penilaian LPMT bagi tahun 2014, 2013 dan 2012. Pembatalan dengan berkuat kuasanya perkeliling perkhidmatan ini, perkeliling perkhidmatan bilangan 23 tahun 2007, persaraan demi kepentingan perkhidmatan awam adalah dibatalkan. Sekian sahaja pembentangan kami. Okey, terima kasih kepada kumpulan yang ke-9. Kita boleh teruskan pembentangan pembentangan tadi berkaitan dengan kajian exit policy. Dia ni memang kaunselor akan terlibat secara langsung. Dan kadang-kadang exit policy ni lakuan kaunselor sangat penting. Jadi pelajar tak terkejutlah nanti kita terlibat dengan exit policy. Kita nak memberhentikan orang. Bukan senang kan tugas kita kan nak membantu. Tiba-tiba kena juga bagi laporan untuk kita nak berhentikan setengah pekerja kan. Baik, seterusnya kita teruskan dengan kumpulan yang ke-10. Silakan, siapa kumpulan 10? Boleh cikgu tahu siapa yang akan bentang yang pertama? Saya cikgu. Kairah, okey Kairah. Cikgu serahkan medium ni untuk platform ini untuk kumpulan awak, silakan. Okey. Nampak tak? Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Kami daripada kumpulan 10 yang terdiri daripada Muhammad Amirul Aiman, Tuan Aiman Faris, Muhammad Akmal, Muhammad Nazirul Ikram, Nurul Ramadhaniah dan saya sendiri, Nur Khaira Binti Safian, akan membentangkan perkeliling perkhidmatan bilangan 5 tahun 2018. Kami akan cuba bentangkan garis panduan pengendalian kes gangguan seksual di tempat kerja. Tujuan perkhidmatan ini diperkenalkan sebagai garis panduan bagi menjelaskan prosedur pengendalian kes gangguan seksual di tempat kerja sebelum proses tindakan tata tertib seperti yang diperuntukkan dalam PU-A 395/1993 dilaksanakan. Ia juga menjadi rujukan kepada ketua jabatan dan ia juga menjadi rujukan kepada ketua jabatan dan pegawai awam berhubung perlakuan gangguan seksual serta strategi yang boleh diambil oleh pihak-pihak yang terlibat dalam menangani perlakuan gangguan seksual di tempat kerja. Walau apapun peruntukan dalam garis panduan ini, ia tidak menhadkan kuasa mana-mana pihak berkuasa tata tertib dan mana-mana peruntukan dalam PU-A 395/1993. Gangguan seksual dalam peraturan-peraturan pegawai awam kelakuan tata tertib 1993. Dalam peraturan ini diperuntukkan di pegawai perkhidmatan awam yang mana gangguan seksual merupakan satu daripada perlakuan yang dilarang atau dicegah sama sekali bagi pegawai awam mengikut peraturan 4A PU-A 395/1993. Seseorang pegawai awam yang didapati melakukan gangguan seksual boleh dikenakan tindakan tata tertib kerana telah melanggar peraturan 4A atau peraturan 4-2-D PU-A 395/1993. Seseorang pegawai awam yang didapati bersalah melakukan gangguan seksual boleh dikenakan mana-mana satu atau apa-apa gabungan dua atau lebih hukuman bergantung kepada kesalahan itu menurut peraturan 38 PU-A 395/1993.
Itu sahaja daripada saya. Saya akan pas perbentangan ini kepada Tuan Aiman. Okey, yang seterusnya lah. Yang seterusnya adalah melibatkan kategori gangguan seksual yang diperuntukkan dalam peraturan 4A PU-A 395/1993. Okey, dekat sini terdapat empat kategori gangguan seksual yang diperuntukkan, iaitu yang pertama adalah cubaan untuk merapati orang lain selain daripada seksual. So benda ni boleh berlaku secara sekali ataupun berulang kali lah, sehingga pengadu tu memberi reaksi kepada apa yang dilakukan oleh penjawat awam. Perkara ni boleh berlaku melibatkan rakan sekerja ataupun pelanggan yang mendapat perkhidmatan lah. Okey, yang kedua adalah penjawat awam meminta layanan seksual daripada orang lain. So layanan yang diminta ni melibatkan rakan sekerja ataupun pelanggan yang diterima perkhidmatan tu lah. So perkara ni berlaku dalam kalangan pegawai atasan, and then diorang akan menjanjikan faedah kepada pengadu tersebut yang dinamakan sebagai quid pro quo ataupun this is written for that lah. Okay. Yang ketiga adalah gangguan seksual yang mengugut. Maksudnya penjawat awam ni dia melakukan gangguan seksual dengan mengugut. So perkara ni boleh berlaku seperti merapati orang lain secara seksual ataupun meminta layanan dengan memberi faedah. So berbeza kita lihat daripada ketidakperolehan faedah jika tidak diberi layanan seksual. Okay, yang keempat adalah gangguan seksual yang menyinggung ataupun yang menghina. So kita dapat lihat dengan sengaja dan berunsur seksual lah. Yang ni berlaku dalam kalangan orang yang waras, orang yang waras. So kalau orang tu waras, dia akan tersinggung lah dengan gangguan seksual yang dilakukan oleh penjawat awam tersebut. So antara salah satu contoh adalah meraba ataupun memeluk dengan sengaja. So perkara ni dilakukan sehingga pengadu berasa takut dan berasa tidak selamat. And then dalam situasi ini dia melibatkan perbezaan agama, budaya dan adat kaum lah. Boleh juga berlaku dalam keadaan yang lain, iaitu dari segi percakapan yang berusulkan seksual dan seseorang tersebut melihat perbuatan seksual terhadap pengadu sehingga orang yang melihat tu merasa tersinggung dan mencemarkan imej perkhidmatan awam. Okey, seterusnya. Slide seterusnya. Ya, slide seterusnya melibatkan pelakuan, keadaan dan perbuatan yang terjumlah kepada gangguan seksual. Okey, antara salah satunya adalah gangguan secara fizikal. Gangguan ini berlaku dengan mendekati mangsa dengan jarak yang lebih dekatlah, menyebabkan pengadu tu berasa tidak selesa ataupun tersinggung, terhina ataupun berasa terugut. Contohnya adalah dengan memegang, memeluk, menepuk, menggosok, mencubit, menjilat ataupun meraba. Okey, seterusnya yang kedua adalah gangguan secara lisan. Gangguan secara lisan ni boleh berlaku melalui penggunaan bahasa lucah terhadap penampilan, pakaian, tingkah laku, tubuh badan dan juga aktiviti seksual seperti perbualan, bercerita, berjenaka, membuat bunyi, memberi kritikan, komen, pujian ataupun soalan yang berusulkan seksual. Okay, yang ketiga pula adalah gangguan isyarat, bermakna bukan lisan lah. So perkara ni boleh berlaku melalui sikap dan perlakuan yang bermaksud gambaran ataupun keinginan seksual dengan menggunakan bahasa isyarat seperti menjeling, menggoda, merenung, mengitar dan menjilat bibir. Okay, yang keempat adalah gangguan secara visual. Perkara ni boleh berlaku melalui penghantaran nota, email, SMS, melalui MMS, gambar, poster, objek yang berusul seksual, contoh melalui media elektronik, blog, WhatsApp ataupun Facebook dan Twitter lah, dan aplikasi-aplikasi secara umum seperti elektronik, media elektronik dan komunikasi. Okay, yang last sekali adalah gangguan secara psikologi. So gangguan secara psikologi ni adalah perbuatan merapati secara seksual, mendorong, mendesak, mengugut ataupun memujuk rayu bagi memenuhi keinginan sesuatu melalui surat, telefon, email ataupun peralatan komunikasi lah, sehingga menyebabkan mangsa
mengalami tekanan emosi dan mental. Ya, sekian daripada saya. So, teruskan dengan pembentangan seterusnya. Okey, seterusnya adalah pengecualian, di mana dalam keadaan tertentu pengecualian ni dikatakan apa orang kata? Tidak kepada gangguan seksual lah, di mana perbuatan seperti pemberian pujian, persalaman yang disenangi, pemberian memo atau surat taniah kerana melakukan tugas dengan baik, perbincangan seksual secara akademik dan relevan kepada bidang tugas pegawai itu dikira sebagai pengecualian. Okey, slide yang seterusnya. Tindakan yang boleh diambil oleh penggaduh. Seterusnya. Okey, apabila seseorang individu mengalami gangguan seksual yang berlaku atas diri dia, beliau perlu mengambil tindakan berikut seperti mengemukakan aduan kepada unit integriti di jabatan yang bertugas. Sekiranya perbuatan seksual itu terkandung dalam bawah seksyen 354 Kanun Kesesaan atau meminta layanan seksual sebagai suapan di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009, pengadu boleh membuat report polis atau mengemukakan aduan lah kepada agensi yang bertanggungjawab. Atau sekiranya pengadu tidak pasti sama ada gangguan seksual itu telah terjadi kepada atas dirinya, pengadu boleh boleh menghubungi pegawai psikologi, kaunselor organisasi atau unit integriti untuk mengendalikan isu gangguan seksual tersebut. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya yang kedua, pengadu tu boleh mengumpulkan bukti, di mana bukti tu seperti membuat catatan atau merekodkan kejadian, contohnya tarikh, tempat, masa dan sebagainya, agar dapat dijadikan sebagai bahan bukti lah. Kemudian menyimpan apa-apa nota, surat, email, SMS, MMS, foto atau bahan bacaan visual berunsur seksual yang diedarkan menerusi media elektronik ataupun platform media sosial macam Facebook, WhatsApp, Twitter atau apa-apa aplikasi yang boleh bahan-bahan dipindahkan kepada paparan umum. Okey, perlu diingatkan bahawa dokumen bahan atau benda yang diterima tidak boleh diubah suai bagi menjaga rantaian keterangan bahan bukti berkenaan. So tak boleh diubah suai lah. Kemudian memaklumkan kejadian gangguan seksual kepada pihak ketiga kalau perlu. Walau bagaimanapun jumlah orang yang dimaklumkan tu kena ada limit sebab nak bagi menjaga kerahsiaan dan maruah kedua pihak terlibat. Okay. Seterusnya, mengenal pasti orang lain yang melihat kejadian yang berlaku atau orang pertama yang diceritakan oleh pengadu agar boleh diminta keterangan lah apabila dia soal siasat. Okey, seterusnya. Okey, ni aduan oleh pihak ketiga pula. Sekiranya seseorang mempunyai maklumat atau dia jadi saksi kepada perlakuan gangguan seksual yang berlaku ke atas atau dilakukan oleh seseorang, orang tersebut boleh membuat aduan kat unit integriti di jabatan yang berkaitan lah. Individu berkenaan kena beri keterangan yang mencukupi berkaitan dengan gangguan seksual tersebut. Semua pihak yang terlibat dalam mengendalikan aduan tersebut hendaklah menjaga kerahsiaan aduan tersebut. Okey, seterusnya saya bagi dekat pembentang yang seterusnya. Okey, tindakan yang diambil oleh unit integriti. Okay, pegawai yang terima aduan DUI perlu mengisi borang aduan saya laku gangguan seksual. Setelah menerima aduan, UI perlu mendapatkan bukti-bukti keterangan berkaitan dengan kes yang diadukan dan mengemukakan laporan kepada urus setiap pihak berkuasa tata tertib itu PBTP untuk mendapatkan tindakan selanjutnya dalam tempoh 7 hari bekerja sekiranya keterangan mencukupi. Sekiranya keterangan tidak mencukupi, UI perlu mengambil tindakan
Yang pertama, merujuk kepada pegawai psikologi atau kaunseling organisasi. UI boleh merujuk aduan tersebut bagi mendapatkan laporan penilaian psikologi untuk melengkapkan keterangan kes. Setelah penilaian psikologi dilaksana, pegawai psikologi atau kaunseling organisasi hendaklah mengemukakan laporan penilaian psikologi kepada UI. Sekiranya laporan penilaian psikologi membuktikan salah laku seksual telah berlaku, UI perlu memanjangkan aduan tersebut berserta keterangan yang diperoleh kepada urus setia PBDT. Sekiranya tiada bukti salah laku telah berlaku, UI perlu menutup aduan dan memaklumkan keputusan kepada pengadu dan pihak pengurusan tertinggi jabatan. Yang kedua, menubuhkan jawatankuasa siasatan bebas. UI boleh menubuhkan satu jawatankuasa siasatan bebas yang dianggotai oleh seorang pengurus, wakil jabatan dan wakil dari jabatan luar bagi menjalankan siasatan dengan tujuan mendapatkan maklumat. Yang pertama, penjelasan daripada pengadu. Yang kedua, penjelasan daripada PYDM. Yang ketiga, penjelasan daripada pihak ketiga sekiranya perlu. Setelah siasatan dilaksana, pihak jawatankuasa siasatan bebas hendaklah dalam tempoh 7 hari bekerja mengemukakan laporan siasatan kepada UI. Sekiranya laporan siasatan membuktikan salah laku seksual berlaku, UI hendaklah memanjangkan aduan berserta keterangan kepada urus setia PBDT. Sekiranya tiada bukti, UI perlu menutup aduan dan memaklumkan keputusan kepada pengadu dan pihak pengurusan tertinggi jabatan. Okay, seterusnya tindakan yang diambil oleh pegawai psikologi atau kaunsel organisasi. Pegawai psikologi yang menerima aduan kes gangguan seksual daripada UI perlu membuat pemerhatian dan penilaian psikologi ke atas kes berkenaan serta memaklumkan laporan tersebut kepada UI dalam tempoh 7 hari bekerja. Nah, pembentas seterusnya. Okay, yang seterusnya adalah tanggungjawab ketua jabatan. Ketua Jabatan hendaklah merujuk pengadu dan PYDM kepada pegawai psikologi atau kaunselor organisasi bagi membantu kedua-dua pihak yang terlibat dalam menangani kesan negatif yang dialami selepas sesuatu keputusan berhubung dakwaan kes gangguan seksual diperoleh. Seterusnya, mana-mana ketua jabatan yang gagal mengambil tindakan ke atas kes gangguan seksual yang dilaporkan boleh dikenakan tindakan tata tertib selaras dengan peraturan 3C PU-A 395 Palang 1993. Okay, seterusnya adalah kerahsiaan. Dakwaan gangguan seksual adalah satu dakwaan yang serius dan boleh menjejaskan reputasi seseorang walaupun tidak dapat dibuktikan. Oleh itu, aspek kerahsiaan perlu diberikan penekanan di setiap peringkat tindakan yang diambil oleh semua pihak yang terlibat untuk menjaga maruah dan reputasi pengadu, PYDM, jabatan serta perkhidmatan awam secara keseluruhannya. Walaupun begitu, jika pegawai psikologi atau kaunselor organisasi dipanggil untuk memberikan keterangan di mahkamah, tidak ada halangan undang-undang bagi pegawai psikologi atau kaunselor organisasi dari kalangan pegawai awam sendiri untuk memberikan keterangan di mahkamah jika diputuskan bahawa keterangan tersebut adalah relevan pada kes dan tidak bercanggah dengan kepentingan awam. Dan seterusnya adalah kesan gangguan seksual. Gangguan seksual boleh memberi kesan negatif kepada pengadu, UADM dan organisasi seperti yang berikut. Yang pertama adalah kesan gangguan seksual ke atas pengadu. Pegawai awam yang mengalami gangguan seksual cenderung mengambil tindakan yang boleh merugikan diri mereka dan akhirnya memberi kesan kepada organisasi. Terdapat beberapa kesan negatif yang boleh mengganggu kehidupan pegawai awam, antaranya yang pertama adalah kesan kepada kerjaya. Pegawai awam cenderung untuk mengasingkan diri, mengelakkan diri untuk hadir ke pejabat, mengalami penurunan tahap kepuasan atau prestasi kerja, kehilangan pekerjaan atau peluang kenaikan pangkat dan mengubah matlamat kerjaya. Yang kedua adalah kesan kepada masyarakat. Pegawai awam yang mengalami gangguan seksual
bukan sahaja mengalami kesan dari segi kejaya, malah ianya boleh menjejaskan keharmonian dalam keluarga, terutama hubungan kekeluargaan. Yang ketiga adalah kesan fisiologi. Dari aspek implikasi fisiologi, pegawai awam mungkin memahamikan gejala-gejala seperti sakit kepala, gangguan tidur ataupun mimpi ngeri, hilang selera makan atau mempunyai berat badan yang sering berubah. Kesan yang keempat adalah kesan psikologi. Pegawai awam yang mengalami gangguan seksual boleh cenderung untuk mengalami kemurungan, kebimbangan, kemarahan, ketakutan, kekecewaan, keaiban, kekeliruan, fobia, panik, berasa rendah diri, tidak berdaya ataupun tidak berupaya, mengasingkan diri atau menyalahkan diri sendiri. Yang kelima adalah kesan keruntuhan akhlak. Dalam situasi yang mana tiada sebarang bantuan atau sokongan diberikan kepada pegawai awam yang mengalami gangguan seksual, pegawai boleh terjerumus ke arah permasalahan keruntuhan akhlak yang boleh menjejaskan imej organisasi. Kesan yang seterusnya adalah kesan kes gangguan seksual ke atas PYDM. PYDM boleh juga boleh mengalami kesan negatif seperti yang pertama, menjejaskan kemajuan kejaya dan masa depan PYDM. Yang kedua adalah menjejaskan kesejahteraan dan hubungan kekeluargaan di mana PYDM dan keluarga yang mana mereka mungkin berasa malu, rendah diri, kecewa, sukar menerima kenyataan, hilang kepercayaan dan mengasingkan diri. Dan yang ketiga adalah sekiranya aduan yang dikemukakan adalah palsu ataupun PYDM melakukan sesuatu perbuatan gangguan seksual yang suci hati, maka aduan terhadap PYDM boleh menyebabkan PYDM sendiri mengalami kemurungan, kebimbangan, ketakutan, kekecewaan, keaiban, kekeliruan atau mengasingkan diri. Kesan yang ketiga adalah kesan kes gangguan seksual kepada organisasi. Organisasi juga boleh mengalami kesan negatif seperti yang pertama sekali, dari aspek pelaksanaan tugas, pegawai awam boleh mengalami gangguan seksual cenderung mempamerkan penurunan produktiviti, kualiti dan motivasi. Yang kedua adalah pegawai awam juga cenderung untuk meletakkan jawatan sebagai pilihan yang terakhir sekiranya pegawai awam berasakan gangguan seksual telah menjadi serius. Yang ketiga, tindakan pegawai awam meletakkan jawatan boleh meningkatkan kos operasi kerana ketua jawatan perlu melatih pekerja yang baru. Dan yang terakhir sekali adalah sekiranya gangguan seksual melibatkan pihak luar, imej pegawai awam dan organisasi juga turut terjejas apabila isu gangguan seksual diwawakan kepada umum. Ya, seterusnya saya akan bagi ke pembentangan Ahmad. Tentunya ialah menangani kesan gangguan seksual ini ke atas ketua pengadu, pegawai yang disyaki mengganggu dan ketua jabatan. Ya, tentunya ialah pengadu boleh menangani gangguan seksual ini dengan memaklumkan gangguan seksual ini kepada pegawai awal yang lain agar mendapat sokongan dan boleh mengingatkan ke dalam pegawai yang lain daripada mengalami gangguan seksual. Artinya, pengadu ini boleh mendapatkan bantuan psikologi kepada pegawai psikologi, konsul organisasi ataupun ahli profesional kesihatan mental. Artinya, pengadu ini kena hadir bengkel khusus ataupun program kemahiran peningkatan kendiri. Okay, yang seterusnya ialah pegawai yang disyaki yang mengganggu ini lah, konfeksin dikendaki untuk rujuk kepada pegawai psikologi, konsul organisasi ataupun ahli profesional kesihatan mental yang boleh membantu pegawai yang disyaki mengganggu ni untuk hentikan perlakuan gangguan seksual tersebut. Tentunya pegawai yang mengganggu ni perlu hadir bengkel khusus ataupun program pemahaman gangguan seksual dan peningkatan kendiri. Okey, yang seterusnya ialah ketua jabatan hendaklah memberi pemahaman dan mewujudkan kesedaran berhubung perlakuan gangguan seksual di tempat kerja mereka, mewujud dan memelihara suasana kerja yang kondusif serta bebas daripada gangguan seksual di tempat kerja mereka. Merujuklah pegawai awam tersebut yang mengalami gangguan seksual ini untuk mendapat perkhidmatan psikologi, mengambil tindakan menurut peraturan yang sedia ada. Okay. Sebenarnya program
pencegahan gangguan seksual ni tempat kerja. Antara program yang boleh dilaksanakan ialah mengadakan taklimat bagi mewujudkan dan memberi penjelasan serta pemahaman kepada ketua jabatan dan pegawai lain yang berhubung melakukan gangguan seksual ini tak dibenarkan berlaku tanpa mengira tempatlah waktu bekerja kerana perlakuan tersebut boleh mencemarkan imej perkhidmatan awam. Punya wajar ketua jabatan ini perlu tegas dalam mengendalikan aduan gangguan seksual. Punya kesan negatif ke atas pegawai dan organisasi. Sebenarnya program yang sebenarnya bantuan dan sokongan yang boleh diberikan kepada pegawai awam yang mengalami gangguan seksual ini. Sebenarnya ini salah satu kalau kerja tu mengalami gangguan seksual ini, salah satu ini contoh borang aduan salah laku gangguan seksual lah. Sekian, terima kasih pada pulang kami. Macam mana ni? Stop sharing je. Tu. Okey ya, kita dah dengar semua presentation. Alhamdulillah sempat kita habis pun presentation dan insya-Allah hari Ahad 20 hari bulan kalau cikgu check jadual tu. Kita akan mula dengan presentation yang telah kita persetujui lah kumpulan yang telah Aiman susun. Kita ikutlah. Jadi pembentangan lebih antara 10 hingga 15 minit lah Berapa lama pun 20 minit lah kita akan buat Q&A dan kita akan membentang, kita akan tengok isu-isu yang biasanya mendepani kes-kes di organisasi setiap perkumpulan dan ini kalau kita sempat habis mungkin kita akan habis 21, kita bulan 6 tu dah habis dan dijangka sendiri yang pertama continuous assessment yang pertama akan berlangsung pada boleh catat muntah 27 bulan 6 CA1 akan dia akan cover semua subjek semua topik so CA tak ada apa-apa akan bermula 27 bulan 6. Kita akan ambil 2 hari 27 dan 28. Maknanya 27 tu cikgu akan masuk dalam e-learn So e-learn jadi 28 sebelum pukul 12 pelajar dah masuk dah jawapan ke dalam CA1. So siapa yang lewat susah siapa lewat tu dia tak boleh nak masuk lah sebab cikgu dah setting tu CA1 tu. Okay, dia bernilai markah 20 markah. And then CA2 akan berlangsung pada 4 bulan 7 sehingga 5 bulan 7. So kita ambil masa 2 hari. Jadi pelajar boleh baca dan cuba buat. Dia lebih kepada aplikasi lebih kepada aplikasi dan pelajar digalakkan untuk memberi contoh-contoh kajian kes supaya nak melihat bahawa sejauh mana pelajar faham dengan apa subjek yang kita telah pelajari Okey, itu tanya-tanya CA dan minggu depan kita akan bermula insyaAllah dengan pembentangan kumpulan 1 hingga 10 lah. Itu okey, itu adalah maklumat setakat ni untuk subjek kita. So kalau cikgu-cikgu buka untuk jika ada sebarang soalan silakan. Aiman ada apa-apa soalan Aiman? Tanya kawan-kawan. Setakat ni tak ada lagi. Nanti ini celumkan So saya ulang balik tarik-tarik supaya kita tak lari track cikgu apa awak ingatkan so, pertama saya 28 ni kita ada step pertama. So cikgu akan upload dalam e-learn. Kalau cikgu tak upload nanti Aiman ingatkan cikgu lah. Kadang cikgu terlepas pandang. So pukul 8 pagi cikgu dah masukkan CA1 dan CA1 tu patut masuk lah dah jawab. Masa diberi 2 hari CA ni. Dan soalan banyak berbentuk kepada aplikasi lah. Tapi soalan lebih direct. Tapi kita guna aplikasi lah kes dua soalan tu ada dua soalan CA1. Mana satu soalan tu merangkumi 20 markah. So markah penuh 40. Tapi kita kan final kan 40. Jadi kita akan bagi dua lah markah tu. Okay. Dan CA2 insyaAllah pada 4/7. Cikgu akan masuk. Dan masuk melalui e-learn. Okay. Itu setakat tu lah untuk perkembangan CA.
Ini merangkumi markah lah dan cikgu dalam proses untuk menanda markah kelompok. Okey. Okey, itu untuk CA dan pembentangan minggu depan . Minggu depan insya-Allah. So, ada apa-apa lagi soalan setakat ni sebelum kita pergi lebih jauh? Cikgu tanya. Ya, Amani . Cikgu, untuk pembentangan nanti ikut kreativiti masing-masing ke? Maksudnya nak buat dalam video ke slide ke? Boleh. Memang ada kreativiti tu ada dalam, kalau kita tengok dalam pemakaian tu ada dekat situ cikgu letak markah. Cuma yang penting apa, tak kira lah kreativiti yang awak gunakan, yang penting matlab jawapan tu sampai dan ajar kawan-kawan yang lain boleh ada ruang untuk bertanya. Maksudnya Amani dan the group nanti and the team nanti bolehlah pasang video ke apa sahaja, tapi perlu ada jugalah macam ada sesi soal jawab lah, cikgu akan bagi Q&A. Okay. Jadi kreativiti memang akan dinilai dekat situ. Bagus, soalan bagus. Terima kasih, cikgu. Okey, sila ada lagi sekiranya. Ada lagi soalan, silakan. Okey, untuk slide jangan lupa 9 dan 10 kita kongsikan ke dalam grup WhatsApp kita untuk kita sama-sama dapat lihat dan takut kita rujuk balik nota. Boleh masuk sekarang terus kepada dalam kita punya WhatsApp group. Dan ada apa-apa isu berkaitan dengan subjek, bolehlah terus kepada Aiman kalau ada isu berkaitan. So kalau tak ada pelajar, cikgu ingat kita berhenti dulu setakat ni. Dan cikgu nak ucapkan terima kasih sepanjang kita punya ni tak nampak sangat kita ada banyak masalah lah. Sebab cikgu rasa Aiman banyak mainkan peranan sebagai ketua sebagai wakil kelas dan juga kerjasama daripada semua pihak semuanya. Dan jika ada apa-apa yang nak maklum berkaitan dengan subjek, boleh melalui Aiman atau terus dalam WhatsApp group lah. Cuma kadang-kadang WhatsApp group ni cikgu pun jarang nak tengok. Jadi kalau bagi tahu Aiman tu cikgu akan respon . Sebab cikgu banyak kelas, kita ada 3 kelas. Jadi cikgu tak tahu nak respon mana satu kelas. Jadi kalau melalui ketua ni, cikgu tahu okay, ni berkaitan isu. Bukan maksudnya cikgu tidak layan kamu pelajar. Macam kalau ada personal, bukan maksud cikgu tak buka ruang untuk pelajar berpersonal message dengan cikgu. Kadang-kadang cikgu tak tahu you ni kelas mana, subjek mana. Jadi cikgu terdapat pandang. Jadi untuk cikgu bagi maklumat yang salah, jadi terus kepada Aiman sebagai wakil kelas. Kalau tidak terlalu personal lah, jadi cikgu akan jawab melalui Aiman dan Aiman akan masuk dalam WhatsApp group. Jadi itu sistem yang cikgu gunalah supaya kita tak nampak apa ni maklumat tu ada percanggahan lah. Dan Aiman juga boleh maklumkan CA kita kepada grup yang lagi satu. Sebab untuk COU 3204 cikgu yang akan in charge. Cikgu akan bagi dua dengan Puan Rosita. Puan Rosita dah ambil konsen berjaya. Jadi cikgu akan ambil CA 3204 ni cikgu yang organize semua lah. Daripada semua segi lah, CA semua cikgu yang organize. Dan Aiman boleh maklumkan kepada kawan daripada grup lagi satu lah supaya dia maklum. Dan nanti dia akan beritahu Puan Rosita, Puan Rosita untuk kita setiap berhubung. Okey belajar, kalau tak ada apa-apa cikgu rasa cakap ini dulu. Cikgu dah tundakan kelas kita pada pagi ini dengan tasbih kifarah dan surah tulus.